Keseimbangan adalah kuncinya. Sistem pertahanan semula jadi badan manusia ialah sistem imun. Apabila badan berada dalam bahaya atau diserang, sistem imun kita akan bersedia untuk mengambil tindakan. Bagaimanapun, jika sistem imun kita terlalu reaktif, ia mungkin bertindak balas secara keterlaluan terhadap bahan yang tidak berbahaya dan menyebabkan alahan. Atau ia mungkin mula menyerang sel-sel badan kita yang kemudian mengakibatkan gangguan autoimun. Sebaliknya, jika sistem imun kita kurang reaktif, badan kita mungkin tidak dapat bertempur dengan penceroboh luaran dan menyebabkan jangkitan. Apabila sistem imun terlalu kurang reaktif, ia tidak dapat memusnahkan pertumbuhan sel abnormal, lantas mengakibatkan pertumbuhan tumor di dalam badan. Alpha Hex mengandungi sejenis bahan yang berpatent, yakni Mycelium Immunomodulator Extract atau dikenali sebagai MIME untuk memodulat sistem imun melalui 8 pahlawan imun. Sel-sel NK dan LAK akan mengesan dan memusnahkan sel-sel abnormal. Sel dendritik menghantar penggera sitokin untuk memberi amaran kepada sel B dan T untuk melawan penceroboh. Neutrofil juga akan bertindak bersama. Macrophage menelan sel abnormal. MIME diekstrak dari super cendawan yang mempunyai potensi polisakarida dalam bentuk alfa-glukan yang tertinggi. MIME telah dikaji oleh lebih daripada 100 buah universiti dan digunakan secara meluas oleh lebih daripada 700 buah klinik dan hospital di seluruh dunia. MIME dapat membantu 1. Memperbaiki alahan pada pesakit asma. 2. Mengurangkan sitokin prakeradangan sehingga 80%. 3. Meminimumkan jangkitan dan memecutkan pemulihan luka. 4. Menyekat pertumbuhan sel abnormal. Alpha Hex merupakan pemodulat imun semula jadi yang berkesan untuk kehidupan moden.